Seorang lelaki ditemui lemas manakala lima lagi selamat apabila bot dinaiki terbalik di kedudukan 5.5 batu nautika barat daya JT Tanjung Dawai semalam. Pengarah Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Zon Maritim Kuala Kedah, Komander Maritim Nur Aryanti Ishak berkata pihaknya menerima panggilan daripada pemilik bot jam 11.15 pagi memaklumkan insiden berkenaan. Susulan itu, operasi mencari dan menyelamat digerakkan. Bot berkenaan kemudiannya dijumpai dalam keadaan terbalik. Ketika ditemui, kesemua mangsa berusia lingkungan 19 hingga 49 tahun memakai jaket keselamatan. Mayat mangsa lemas Muhammad Ridwan Mukhtar, 38 tahun, dibawa ke JT Tanjung Dawai sebelum diserahkan kepada pihak polis. Seorang dari mangsa yang mengalami cedera ringan dikejarkan ke Hospital Sultan Abdul Halim, Sungai Petani. Empat lagi yang tidak mengalami sebarang kecederaan dibenarkan pulang.